pakai MK. Dia kena biasa juga pakai weapon tu, geng. Baru korang tahu bullet dia macam mana kan. Korang kena menghayati. Zokanai, thank you. Semoga dia makan rezeki. So, kat mana ke? Online je. Nak buat macam mana? KJ cakap DOS penggalak lah, apalah. DOS keempat lah, DOS kelima lah. Macam mana nak main online game kalau tak ada DOS kelima? Sampai DOS ke 10, mungkin ada, baru ada offline game. Mungkin boleh pergi. Aizat Zarif, thank you. Semoga dia makan rezeki. Tak patut. Tu tanaman apa, KC? Okay, bila nak masuk tabrak, insyaAllah. Ada rezeki je masuk. Masuk je mana? No, Azrin, thank you. Semoga makan rezeki. Satu squad je ke? Dua? Tiga? Easy ni, wah, bantai dia ni. Bayu. Mana lagi? Saya nak ke S buat tu, saya nak ke S buat tu. Mana, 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 mana. Weh, tak dapat. Yo, oh. Tak dapat duk. Hakim Jamil, thank you. Faris Aiman, thank you. Kiwi Birthday, boleh. Sama air jadi. Zafran Zaimi, semoga dia menangkan rezeki. Kenapa dia terpipi kan? Hola ke hola, welcome to the sea. Kau masih pro FPS ke? Tidak, Steam sahaja. Nak bot je ke? Cakap orang tadi yang punya bot. Yo, hey, ngendap kau situ. Aduh. Eh, saya siap malam ni. Eh, serius lah, no Akila. Aduh. Patut saya mandi ni. Kalau saya mandi, mesti saya tak handsome, eh. Mamacita. Lagu ni lah, saya. Danny Shama, thank you. Semoga dia makan rezeki.
Tadi skrip apa ke? Tadi skrip yang tenemen tadi lah. Banyaknya kok. Buat dulu baru kamu. Tadi anda pakai handphone. Sudah jumpa bos. Ada dah ke bot? Mana bot? Mana bot? Mana bot? Ya, ada orang lah. Mampus! Badan gede. Sakit! Tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa. Wacahlah tembak kotak saya. Padahal dia hendak. Aduh. Hendak boleh hendak. Lawan dapat pan lah kalau berani. Weh. Saya dah hampir 50 dah gila. Walah weh. Dapat kepala, dapat kepala. Memang saya pakai lah. Okey, okey. Okey, okey. Let's go.